Jadi nak pergi mana? Hotel. Hotel. Mami? Hotel. Oh, ada apa kat hotel? Bathtub. Oh, ada lain tak perlu bathtub je. So, kita nak pergi ke Meridian Putrajaya. Okay, itu. Ini building ni. Oh, building dia tu tu. Zain. Yes, so. But how do you feel? Happy. Happy, wow. Eh, tak boleh buka. Lupa. Tengok-tengok. Jom. Okay. Baru sampai di Meridian. Cantiknya. Kissing. Okey ni, cantik hotel. Dia kenapa warna gold banyak kan? Untuk kerja. View? View ada apa? Oh ya, tengok tu. Haa, okey. Takut nak tukut. Ni je. Ni view ni. Nak mandi tak? Nak mandi? Ke nak jalan dulu? Nak rehat. Ini bilik king size. Working area with view. Oh, nice. Mana kerja boleh nampak view tu lah. Okay. So, we continue room tour. Okay, ada ni. Okay, not bad. Yeah. Daddy, so
Boleh dah.